Okey bos. Boleh jalan. Boleh. Okey. Kaki masuk mana dah? Kau kuat masuk kebun mana tu? Kaki back release tu. Oh. Eh, nyamuk banyak tu orang sini. Oh, ada sini. Ui, Thank you.
Tak tahan. Oh, dah lagi. Apa lepas?
kau makan asam. Mama tu dia terjuk pula. Saya ni. Ana baru nak kemak tu. Siapa ni? Saya ambil ni bang. Boss lah. Boss Dane lah. Boss Dane. Boss Dane lah. Kau boleh kena mana? Memang ada kat belakang tu. Memang ada kat sini. Oh punya. Malam guna kereta dia je kan. Apa tu bang? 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 Ni pis ngasan je lah pun lagi pas.